hakim, Cikgu Muhammad Anwar akan menghakimi kategori reka bentuk RCZ. Untuk pertandingan pada pagi ini. Semua peserta kita berada di sebelah RCZ masing-masing. Daripada Dato' Ali Ahmad. Pasukan ketiga, Combat Aviator ready to take off. Terbang menurun. Okey, itu dia penerbangan yang ketiga daripada tim SNK Gua Nangka sendiri. Okey, mari kita saksikan penerbangan yang keempat daripada SNK Dato' Ali Ahmad. Pilot Nur Adlin binti Muhammad Syarif dan juga co-pilot dia Munif Arabi. Okey, itu je. Mari kita tengok sama-sama. Sini kanan, sini kiri. Penerbangan yang kelima daripada tim SNK Gua Nangka sendiri. Pilot Muhammad Nazim dan juga co-pilot Habis Zakwan. Tepuk tangan sikit. Cantik, Mak.
Ingin menjemput perempuan-perempuan para pelajar dari kemahiran memanah berdekatan dengan penuh rehat. Oleh saudari Arisa yang bertajuk Because of Dan kini kau tinggalkan